Oh ya, sekarang kita Duduk dulu. duduk paham paham kawasan banjir ni. Kawasan Faham, saya tak banjir. berapa FD dah kan. Ya. Saya pergi ke Teluk Kemang, apa nama dia? Saya lupa dah. Teluk Kemang, Teluk Saya Kemang. sama satu tempat tu. Teluk Teluk, nama dia tempat yang betul lah. Teluk tak tahu daerah mana. Yang saya ingat, nama channel ni, Pak Hitam tu yang saya ingat. Nama tempat saya lupa. Teluk Kemang, Teluk Cuma Kemang, cerita kan? Teluk Kemang, Terengganu tak? Teluk Kemang. Dia kalau satu pantai tu, Aha. pantai dia curam. Oh, maksudnya ada? Tanah putih tu lah. Oh. Itu nama tempat. Nama dia Kelenu lah. Abang, abang. Nanti saja alamat saya punya abang. Ni. Abang, seribu lah. Ah, petang. Oh, bagi page lah. Ah, page just for fun. J for F fun. J for F just for fun. J for F fun. Ada tak? Keluar. Oh. Pakai meja, bang. Hah? Pakai meja. J empat, ah J empat F fun gaming, just for fun gaming. Boleh bang type abang, tak apa-apa. Tak so, eh. Itulah. Tak eh. Ja. J for F, okay okay. Mungkin salah tu saya. Okay. Eh, macam mana nak hantar? Nak kena. Macam mana? Tak boleh cek dah kawan. Tak boleh. Nantilah bagi. Nantilah bagi. Dia ni je, just for fun gaming. Kalau cari. Just for fun gaming. For fun gaming. Oh. J, J4. Terus tulis just for fun gaming je. Eh? Just for fun gaming je tulis. Just for fun. Ha, just. Ajar lah lah. Ha? Tak payah tak payah. Cuba terus je. Tulis tag dekat search tu. Ha. Cuba try kat, kat tu. Ha? Betul ni? Ha, betul. Bang. Ha. Tak. Tulis just for fun J-U-S. J-U-S. Just for fun. Ah. Just for. Jauh. Fun ke F? F. F, F. Delete. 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 Okay, space. No, maksudnya space lah. Just for fun gaming. Satu-satu. Delete, delete. Jangan lah. Delete. Ah, okay. Yeah. Enter. Ah. Ni wan. Ah, eh, bukan, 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 bukan. Bawah. Yang ini ada ni. Tu je dia. Sekejap, eh. Macam ni. Yes. Eh. Ni wan. Eh, bukan, bukan, bukan. Tu lah kena tulis J4F. Ah ni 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 ni. Ni. Apa lah? Macam mana eh? Ha ha. Keluar lah. Masas je. Ha ni. Oh J4F. Okey, mantap. Ah. Oh, jenis lelaki tu.
Abang, abang pun follow saya juga lah. Apa, apa, apa? Apa namanya? Eh, tak. Eh, dia punya. RZK. X-Shot. RZK. X-Shot. Ini ya, gambar tengok semula-semula. Eh, ya, dah lah, saya buka terus lah. Nampak gambar ni. RZK. Bukan ada efek kamu, eh? RZK. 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 Headshot. Dekat. Gaming. Sebab dia kalau senang, kita bagi link kan. Tapi tak boleh pula link masuk sini tadi. Okay, ada dah. Ni. Ya, ni ya, ni ya, ni ya. Ayuh. Okay, mantap. Okay, di follow geng. Baru je buat. Oh, baru buat? Ah, baru buat malam. Konten game apa? Pengaruh. Oh, PUBG lah. Pengaruh DVD lah. Ah, pengaruh DVD, Facebook. Ah, zaman DVD. Korang zaman. Korang dah zaman apa? Ni Bigo. WeChat, WeChat. Bini je lah. Ya ke? Umur. Tengok bini eh. Oh, umur apa umur? Ah, umur saya 21 lah. Ah, satu ni lah zaman Bigo ni. Kita baru belajar. Saya, saya dulu aktif lah, sekarang saya jarang sebab dah ramai kawan yang dah bersara kan. Oh. Mas. Setiap hari boleh kata setiap hari live lah. Oh. Selalunya kawan-kawan. Maksudnya? Maksudnya dulu ramai. Saya kawan dekat tidur ramai. Oh. Setiap malam meriah lah. Oh. Biasa seorang, kalau kalau malam sampai kau apa? Seorang dah kerja tetap. Ya, ya. Kalau malam sampai kau apa? Saya? Haa, maksudnya lah. Kalau live kat Bigo. Oh, dulu lah. Dulu tu start macam pukul 11 sampai pukul 4 pagi kadang. Oh, lama tu eh. Dah tak live lah. Dia pun live pukul 4 bosan. Oh. Nama ni game dah bosan lah. Masa, maksudnya sebelum ni buat pendapatan dekat Bigo lah. Menjana pendapatan lah. Jadi host paling lah. Paling banyak saya dapat RM10 je tu lah. Oh, masa dah kecil. Siap withdraw lah. Kawan-kawan lagi. Kawan-kawan lagi. Oh. Masa tu host Bigo tak berapa tu sangat. Sekarang dah tak ramai dah orang buat host Bigo. Hmm, betul. Betul, betul, betul. Sekarang host Bigo boleh tahan dah gaji lah. Oh. Kita buat tas lah, tas sakit paling sikit. Tu lah, dengar banyak, banyak ribu tu lah. Kau dia, dia. Paling sikit sebulan boleh dapat dalam 500 lah. Nah, betul. Yang tu saya dengar. Konsentrate 4 jam sehari. Followers. Following apa semua dah. 4 naik. Jam ke 3 jam sehari. Pegang apa diamond tu eh dia kata. 4 jam tu eh. Dapat 5,000 ha. Diamond. Tapi dia kata macam contoh pagi sejam. Hari sejam, malam sejam. Macam tu dah kira. Oh. Saya tak berapa. Sangat. Macam mana? Saya jenis tak suka bercakap dengan orang yang tak apa. Saya tak apa. Saya mula-mula kenal orang, saya tak suka bercerita macam-macam. Ah, maksudnya kita punya kita punya personal lah. Ah, saya punya pendirian saya. Betul. Betul. Untuk macam tadi saya mula-mula saya orang bercakap dengan abang kan. Aha. Dah lama-lama saya okey. Betul. Tu memang apa kena jaga sebab kita belum tahu siapa-siapa-siapa kan. Kita pun memang kena orang kata apa, kena berhati-hati. Sebab kita tak tahu kita dengan siapa. Kita dalam live. Macam saya pun saya masuk ni saya tak tahu apa-apa. Jadi saya nak tahu. Maksudnya tak tahu macam mana dunia Bigo ni. Kita cuba nak tengok. Ha? Kalau abang nak, saya boleh bagi nombor kawan saya. Abang boleh. Dia pun tengah cari bawah ni. Ah, boleh. Abang nak kan? Ah, cantik ke tu. Ah, saya mana ni apa ni kecil. Kecil apa sini bab? Saya kalau kat sini saya keluar. Ha? Dia terus inline. Ha ha ha. Jagi ah, jagi. PM dekat ni boleh dekat Facebook. Saya, hmm. Tak ada pengaruh di sini ni.
Ah, cantik. Ngam. Tengah-tengah hari sikit lah kan. Tak ada hair. Nak eh, baik, eh saya tak follow lagi yang ni. Kita follow Facebook yang ni tak follow King Aris. Ah, follow terus. Ah, di-follow, di-follow King Aris. Welcome to the stream King Aris. Okay. Jadi yang ada kat kita sekarang Astro Strike MC Star welcome Yana Sensei Mr. Silent King Aris. Ah, ni King Aris test test. Eh, dia boleh tulis pula. King Aris boleh tulis, geng. Kita tak boleh tulis. Abang okay. Saya dah abang dekat Facebook. Okey. Nanti saya cuba. Sekejap. Saya cuba je lah abang keluar kejap eh. Patut boleh eh. Ha, cuba tengok. Boleh. Okay. Welcome gang, selamat datang yang mana baru datang tu selalu. Okay. Cepat. Saya dah mesej apa eh? Okey, jap. Cak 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 bagi link dulu. Talim. Nombornya save nama Kashan. Kashan ah. Muhammad Suhaili. Okay, Muhammad Suhaili bakal Kashan. Yang 07 Kashan. Nak buka tak ada kat sini, tak ada apa nama sini tu kan ni jap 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 saya settle ni jap saya bagi link dekat saya punya group jap link saya ni bahaya ni saya pukul 9 ni mana dia mana dia group cak ya okay kita cerita kita Mamun Mila is new Bigo. Welcome Mamun Mila. Selamat datang, selamat hadir ke live kita. Kita pinta. Kita set up lagi. Yang ini pergi ke sini terbaik ya. Yeah. Mantap. Tak pakai dia tadi eh. Sekejap saya set. Ha. Tu lah tu. Sekejap kita setting ni King. King Aris lah. Sekejap King Aris. Kita setting kelas sekejap. Assign 3 pintar. No due topic. Matematik. Cikgu. Matematik. Mana? Oh. Itu dia. Mana lagu. Tak boleh nak tekan tepuk tangan. Tak hidup pula sound. Asyik baik.
Macam ni geng, terkena menyandar. Jak, jak, jak. Baik, baik, baik. Tekanan, tekanan. Ah, betul, betul kalau lari, kabur geng, kabur. Kabur geng, tapi sekolah rendah je bang. Sekolah rendah je. Ah, tu lah. Forward baik. Waktu-waktu jahat eh. Ya. Ya, nak. Gangster jalanan. Oh. Tap. Ai, sekolah dah isap aku dah. Kau melengar, melengar. Girlfriend, girlfriend. Cinta. Macam mana dengan cinta sekolah menengah? Si lebih suka di di kawan rapat lah, bukan untuk cinta macam tu lah. Oh, insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah dimudahkan urusan. Patutnya kata ni jimat sikit PKP ni. Eh, just dalam PKP nikah jabat tadi kan. Salam dunia Astro Strike. Mantap baik kau tu destri. Baik geng. Biasa King Asri live berapa jam? Dekat sini. Ah. Faham, faham. Faham. GTA main dengan todak. Oh, main. Oh, main main sendiri ya. Okay. Ha. Oh, dia berbual tu. Tengah belah. Ha. Macam tu eh. Kalau dia kena. Kalau dia. Ha. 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 Oh, terus end je. Kejam lah. Oh, kejam dia. Bahaya. Tapi dia okey lah ya. So far dia okey je lah. Hari. Okey, hari. Sekejap lagi abang settle nombor. Abang kelas matematik jap. Sekejap lagi kita sambung balik hari. Boleh? Abang gerak dulu. Boleh hari ya? Waalaikumsalam hari. Kita jumpa dalam pukul 12 macam tu. Mantap hari. Free. Okay then. Mantap hari. Sound tak hidup. Bunyi tak? Tak hidup hari. Kalau tak ada bunyi. Terbakar pula dah. Kalau tak tadi masa kata takut matematik tu. Bak. Melambung ke belakang. Tak bunyi geng. Apa hal lah speaker. Dari semalam ni speaker ni. Buat hal ni. Dia buat hal ni semalam geng. Okay, hari. See you after this. I will fix it. Masalah ni akan diubah suai. Okay.
tak tahu mana dia punya problem, line mana. Thank you, thank you, thank you. Kedua eh. Sorry, sorry. Sorry geng, kita ada kelas matematik lah. Nak pergi kelas matematik. Jangan lupa di follow untuk menambah rakan di udara. Kita ke udara di rakan-rakan kan. Okey, terima. Mantap geng. Nak. Di situ apa? Ah. Keluar pula ni. Assalamualaikum Ainul Karina, dengar tak? Dengar cikgu tak? Dengar. Okey, cantik. Sekejap cikgu admit dia orang dulu masuk. Okey, assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Selamat datang ke kelas Tiga Pintar. Sekejap cikgu bagi dekat Zulfika Akhir kejap. Dia tak dapat datang. Jadi sorry, Zulfika Akhir. Okay. Kita bagi kat Zulfika Akhil dulu. Okey. Siapa yang ada dengan cikgu ni? Ainul. Sekejap eh, cikgu tulis nama kehadiran. Kehadiran-kehadiran anak murid. Kenapa banyaknya wire-wire kat sini ni? Bahaya ni. Kelipah kanan. Kita ada matematik 9 pagi sampai 10 pagi. Matematik 9 pagi sampai 10 pagi. Tiga pintar. Cikgu, kenal cikgu tak? Pernah jumpa cikgu? Kenal. Ya ke? Kat mana jumpa? Cikgu tak pernah ajar tahun 2 kan? Tahun lepas. Tapi cikgu ada masuk lah kot. Ada masuk kelas tahun 2 juga kan? Waktu kelas ganti ke kelas apa. Jadi yang ada dengan cikgu hari ni ialah Ainul Karina. Ainul Karina dekat rumah ke tu? Karina. Lepas tu bawah ni ada siapa ni? Muhammad Lutfi Haris. Ya, yeah. Muhammad Lutfi Haris ke nama? Oh, pakai ni ya. Muhammad Lutfi Haris. Ada Alia Zulaika. Siapa lagi ni? Ada Alia Zulaika ni siapa? Nama mak eh? Nama nama kakak. Nama awak siapa? Hafiz Zikri. Okey, Hafiz Zikri. Okey, kita ada tiga orang. Yang atas ni siapa ni? Huawei tu light ni. Huawei tu light ni siapa eh? Tak cakap. Yang atas ni siapa? Seorang lagi. Cikgu nak tengok nama. Tak ada nama. Beritahu nama. Tak apa, tutup kamera, beritahu nama je. Cikgu nak tulis nama kehadiran.
Tak ada. Huawei Lite. Huawei Lite. Nurbakisha Husna, cikgu. Ha? Nurbakisha Husna. Okey, Nurbakisha Husna. Terima. Balkisha Husna. Balkisha Husna. Okey, Nurbakisha Husna. Jadi yang tak dapat datang tadi. Iyalah. Yang tak dapat tadi Zulfika Akil. Zulfika Akil. Okey. Cikgu nak tanya masa tahun 2 last kali belajar matematik atau yang ingat pasal matematik sebab dah lama tak sekolah kan. Tajuk apa? Kat mana? Kat mana yang suka matematik? Ataupun kat mana yang kita ni ingat matematik tu? Ha. Ha? Okey, Aino Karina, kat mana? Kita tanya seorang-seorang ni. Aino Karina, kat mana ingat matematik ni? Tak tahu. Okey. Sebelah dia Nurbaki Husna. Kat mana ingat matematik? Ha ni. Tak ingat. Muhammad Lutfi Haris. Muhammad Lutfi Haris. Kat mana Muhammad Lutfi Haris ingat matematik ni? Banding perpuluhan. Wah, banding perpuluhan tajuk satu tu. Mantap. Okey, Alia Zulaika. Eh, Alia Zulaika pula. Nurbal Hafiz Zikri ya? Hafiz Zikri kan? Hafiz Zikri ingat matematik dekat mana? Kat mana ingat? Ingat. Tak ingat. Lama tak sekolah. Dah berapa lama tak sekolah ni? Lupa eh. Ya. Sampai lupa dah matematik. Jadi suka ke 1 2 3 4 5. Eh, ada seorang lagi lah. Alia Zulaika ni siapa? Oh, ni Haris dia. Eh. Ni baru sampai. Muhammad Haris Ilman. Muhammad Haris Ilman, selamat datang. Muhammad Haris Ilman ni nama. Ya ke darjah 3 ni? Dah tak buka speaker dia tu. Apa? Muhammad Arisman ni darjah 3 ke? Eh, sama lah rambut kita. Tak buka speakernya. Sekejap kita tekan. Muhammad Arisman dengar suara sikit. Assalamualaikum. Salam. Selamat datang Muhammad Aris Ilman bin Muhammad Hafiz. Muhammad Aris, tadi cikgu dah tanya kawan-kawan. Dekat mana ingat? Dekat mana kita ingat matematik? Kat mana Muhammad Aris Muhammad Aris Ilman ni ingat matematik sampai kat mana? Yang paling ingat lah tahun lepas matematik. Ajak adik dengar tu. Muhammad Luffy duduk. Suruh adik duduk. Kat mana ingat matematik? Lah ingat matematik. Tak ingat? Tahun lepas eh? Tak ingat ya? Tak ingat kita matematik. Lama dah tak belajar. Lama dah tak sekolah. Siapa tak suka matematik angkat tangan? Siapa boring matematik? Siapa boring matematik kat tangan? Tak ada? Wah, bagus-bagus. Mantap. Ni semua suka matematik kan ni. Suka? Macam suka paksa je kan. Macam suka paksa je dia hari. Okey, tak apa. Kita akan present terus. Hari ni hari pengenalan je. Hari ni cikgu akan share screen. Hari pengenalan. Oh, hari pengenalan. Hello. Mana yang lain belum masuk lagi ni? Kita tunggu masing-masing masuk. Jadi cikgu kalau tunggu nanti lama sangat. Sebab kelas kita sejam je. Lepas tu cikgu ada kelas lain. Ada kelas muzik tahun 2. Jadi cikgu kena straight juga. Tak boleh nak tunggu dia orang. Biasa kalau cikgu
Tak ada kelas lain, kita boleh teruskan je berapa jam tu. Kalau tak ada orang yang buat Google Meet. Jadi Google Meet ni dia mengambil masa sikit. Kalau lain kali mungkin cikgu akan live awal, online awal sikit. Kita online. Okey, nampak buku teks tak? Nampak. Ah, nampak buku teks eh? Okey, bagus. Inilah buku teks digital. Siapa yang ada buku teks dekat rumah boleh buka, siapa yang tak ada boleh tengok buku teks cikgu. Sebab cikgu ada buku teks digital, cikgu siarkan, cikgu kongsikan buku teks digital ini untuk anak-anak murid cikgu ni. Ah, cikgu share dulu. Okay, buku teks matematik ni kita, dibuatnya pada tahun 2017 lah. Lebih kurang dalam 3 tahun lah, lebih kurangnya 3 tahun ke 4 tahun lah nak masuk. Jadi inilah buku teks sukatan baru untuk pelajar sekolah SK Rauk Jaya ni. Bukan buku lama ni, buku goreng pisang panas. Panas, ya? Yeah. Tak dengar? Tak dengar suara. Kenapa tak sama? Tak sama? Ah, muka depan je. Muka depan je tak sama. Kejap lagi sama. Tunggu kejap. Ah, penulis sama, penulis. Tengok penulis sama ni. Sama je. Ah, Marzita binti Putih Chan Yok Lin. Ah, sama kan? Kan dia yang buka buku teks tahun 5 kan? Tengok, tengok, tengok. Mak ayah yang ada tolong tengok kejap. Tapi nama penulis sama ya? Marzita binti Putih ni. Sama je. Ha? Sama je. Ah, sama cantik. Editor ni sama ya? Aino Rafi'ah. Sebab saya selalu check dengan student saya yang maksudnya ni minggu pertama lah. Oh, sorry, ni minggu kedua. Cuma ni hari pertama matematik. Sebelum ni belum pernah matematik lagi lah kan? Ah, kerana sekolah minggu minggu lepas sekolah start hari Rabu. Eh, hari Rabu. Jadi hari Selasa saya tak sempat jumpa lah. Ni hari Selasa yang pertama jumpa. Inilah minggu pertama. Jadi memang kita akan check buku teks. Tapi tak ada masalah kalau tak sama pakai buku teks yang saya ni. Kerana ni ni buku teks dalam dalam delima. Mak ayah pun boleh buka. Kalau tak ada buku teks dekat rumah tu boleh buka buku teks digital ni sebenarnya. Pakai email MOE anak-anak kita boleh buka buku teks ni. Ah, jadi adik-adik jangan kata buku teks tak ada. Semua ada buku teks dalam online ni. Tapi bagi yang ada telefon lah, yang tak ada telefon, yang tak ada online punya belajar, online punya gadget, nanti cikgu cuba fikirkan macam mana cikgu nak buat task ataupun kerja. Cikgu akan letak dekat sekolah ke macam mana, nanti cikgu bincang balik. Sebab ni baru hari kelas kita yang pertama. Jadi tak ada masalah lagi dengan kerja. Belum ada masalah dengan kerja. Belum ada masalah dengan kerja rumah ke kerja. Kita nak interaksi ke, cikgu nak tengok sama ada anak murid cikgu faham ataupun tak faham. Belum belum mula lagi. Okey, boleh boleh clear setakat ni? Boleh dengar? Boleh eh? Okey, ada Fidaus. Ada tambahan baru. Sekejap, cikgu tulis nama. Fidaus. Bagus eh, kelas tiga pintar ni. Ramai juga, 6 orang. Biasa seorang je. Tiga pintar ni mantap juga. Ahmad Fidaus. Ahmad Fidaus bin Ahmad Kamal. Adik Fidaus ada buku teks ke tu? Adik Fidaus bin Ahmad Kamal? Tak buka mic tu? Malu ke? Sekejap, bukakan mic dia. Kita boleh kontrol mic dia. Ah, adik Fidaus. Jangan malu-malu. Alamak. Kamu senyap tu. Letak. Ha. Kenapa senyap je semua ni? Alamak. Ni adik Haris tadi. Kenapa? Ah, mana adik Pidau ni? Cikgu tak dengar suara dia ni. Tak boleh tekan nama dia pula. Okey, tak apa. Sekejap lagi kita tengok adik Pidau ni. Sebabnya cikgu tak boleh nak tekan. Macam mana nak tekan?
Okey. Balik kepada buku teks dulu. Kita pergi buku teks darjah 3 ni. Okey, dah settle lah nama ni kalau betul sama dengan yang buku teks rumah tak ada masalah. Jadi penghargaan buku teks ini, buku teks matematik kita pada tahun 3 ni, penerbitan buku teks ini melibatkan kerjasama banyak pihak. Kalung penghargaan. Boleh buka kat penghargaan yang ada buku lah, yang tak ada buku tengok kat skrin je. Jawatan kuasa penambahbaikan buku teks kalau kita baca dah ada prof muka surat bahagian buku teks Kementerian Pendidikan Malaysia. Ada jawatan kuasa penyemakan. Ha, jadi tak salah lah ayat dalam ni. Ada pula jawatan kuasa penyemakan naskah sedia kamera bahagian buku teks Kementerian Pendidikan Malaysia. Kemudian ada pula pegawai pegawai-pegawai bahagian buku teks dan bahagian pembangunan kurikulum. Oh, ini. Lepas tu ada pula jawatan kuasa peningkatan mutu Dewan Bahasa dan Pustaka untuk bahasa-bahasa yang dipakai dalam buku teks ni. Kemudian ada pula panel pembaca luar, Dewan Bahasa dan Pustaka. Kemudian ada Bank Negara Malaysia. Ada SK Taman Dr. Ismail. Ada SK Pengkalan Rinting, Johor. Tak ada SK Rok Jaya ni. Semua pihak-pihak yang terlibat dalam proses penerbitan buku ni. Tak ada lagi. InsyaAllah kita akan cuba Rok Jaya jadi pula dalam buku teks ni. Biar Rok Jaya ni naik nama dia. Duduk dalam buku teks ada nama sekolah SK Rok Jaya. Baru steady. Okey. Adik-adik semua. Dengar cikgu ya. Kita. Okey, cantik. Dengar mantap. Jangan tertidur. Tertidur nanti tu tumbang. Tahu-tahu. Oh. Ataupun ada yang cikgu tengok dalam YouTube, dia letak gambar. Dia letak gambar depan ni lah. Rupanya dia tak ada dah dekat kelas. Tapi tak apa, kalau tak nak tengok balik pun ada dekat link YouTube cikgu bagi. Untuk tengok link YouTube tu, setiap kali kelas kita akan rekod untuk yang mana tertinggal ataupun yang tak ada device. Ada yang mak ayah dia kerja, ada yang kakak dia, dia pakai telefon kakak dia, ada yang dia pakai telefon abang dia. Dia masih boleh melihat video yang kita rekodkan ini. Kita ada rekodkan, kita letak dekat YouTube untuk kelas matematik ini. Untuk memudahkan yang mana tak dapat nak bersama dengan kita pada pagi ini. Kadang-kadang ada yang free time malam je. Kadang-kadang ada yang boleh buat kelas dia. Dia boleh tengok yang online ni malam kan. Ataupun petang, sebab dia berkongsi alat-alat dengan adik-beradik dia, dengan mak ayah dia. Jadi tak ada masalah. Kita ni alhamdulillah, mak ayah kita yang kat belakang tu, yang tengah dengar tu nampak, nampak. Tu. Mak ayah kita tu sediakan alat-alat ni, alhamdulillah kita boleh pakai. Ada yang tidak bernasib baik mungkin tidak dapat menggunakan alat-alat seperti yang kita gunakan ni. Nanti habis kelas pergi salam cium mak ayah dengan penjaga korang tu. Cakap thank you. Okay. Hebat. Belajar cara baru, cara hebat, cara terkini. Kita belajar dalam digital. Cikgu duduk di rumah, kamu duduk di rumah untuk elakkan COVID. Kita belajar pakai digital. Ada dalam Google Meet. Cikgu letak ni yang kita pakai ni, yang kita bersemuka ni kan. Yang kita bersemuka ni panggil Google Meet. Kemudian ada pula cikgu rekod, letak pula dekat YouTube. Takut katanya nanti kalau cikgu bagi kerja sekolah banyak, tak ingat. Tak boleh kata tak ingat sebab ada link YouTube cikgu bagi pula kat bawah tu. Boleh tengok balik video ni. Kalau tak ingat, buka YouTube, keluar. Suara keluar, gambar keluar. Jadi jaga-jaga, jangan buat gambar tak senonoh dekat gambar tu. Sekarang keluar dekat YouTube. Kabur-kabur gitu. Okay. Jadi, pendahuluan kita nombor hingga 10,000. Ini ialah tajuk pertama yang kita akan belajar. Daripada nombor kosong, kosong hingga ke ada empat kosong. Ya. Daripada satu kosong, kita akan belajar sampai empat kosong. Jadi pergi sampai 10,000. Kemudian kita akan kenal dan tulis nombor. Alah kacang goreng. Kenal nombor. Takkan tak kenal nombor satu? Kenal nombor satu? Takkan tak kenal. Nombor dua kenal? Nombor dua mesti lah kenal. Apa cikgu Izuan ni tanya nombor 2? Nombor 200 kenal? Kenal. Kenal. Kalau tak kenal rugi sebab apa? Katalah hari raya kita tak kenal duit. Rugi kita. Tak kenal duit raya berapa dapat tadi. Jadi rugi. Kita kena kenal nombor ni supaya kita tahu duit raya tu. Siapa baru masuk tu cakap sikit? Nak tulis nama? Nur Abdullah ya. Siapa baru masuk tu?
Tak ada. Mana anak anak Cikgu Zul yang ni? Muhammad Akil ya? Anak Cikgu Zul. Bukan. Aris Akil. Aris Aris Akil. Mana? Aris Akil. Ah, Hazril ni baru masuk pula. Ha. Oh, baguslah. Aziz. Okey, okey, tak apa. Nanti cikgu cek. Janji cikgu ada 1, 2, 3. Ada Ainul Kailina, ada Muhammad Lutfi. Muhammad Lutfi Haris, ada Haris Zikri. Ada Nur Balkisha Husna. Nur Balkisha Husna, ya. Ada Muhammad Haris Ilham. Ada Ahmad Fidau. Lagi ada apa lagi seorang? Yang tutup mic ni tak dengar. Huh? Yang tutup mic kat bawah ni tak dengar ya. Hazril dia punya email ni. Boleh buka mic je tak? Hazril ni. Tak boleh ya. Okey, tak apa, kita teruskan lagi. Nanti kau terlambat sebab cikgu ada kelas lain pula kan. Pukul 11. Kalau boleh kita lajak pun lajak sampai 10 10 setengah je lah. 9 setengah je lah. 10 setengah, ha, sorry, 10 setengah. 9 setengah pula. Sekejap, mana buka balik. Okey. Kita kembali ke kandungan tadi. Kita kenal dan tulis nombor. Alah, matematik mesti tak lari punya nombor 1. Nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5, nombor 6, nombor 7, nombor 8. Lepas nombor 8, nombor apa? 9. Haa, 9. Lepas nombor 9, nombor berapa? 10. 10. Okey. Hebat. Tahun 3 pintar ni hebat dah. Rasa memang padu dah tahun 3 ni. Tak macam tahun 3 yang lain-lain cikgu kenal. Memang tahun 3 ni hebat ni. Okey. Ha? Ada soalan? Tak ada. Aisina. Apa tu? Siapa tanya? Tanya tak dengar tadi. Bukan. Bukan tanya. Ha? Tak clear cakap. Imran. Ah, Imran. Okey. Iman. Haris Iman nama dia cakap. Ah, Haris cakap Iman. Haris Iman. Bukan Hari Ilhan ni. Hari Iman bin Muhammad Afif ya. Ah, Hari Iman bin Muhammad Afif. Okey, terima. Thank you. Okey, kita balik semula ke buku teks. Jadi lepas ni kita akan belajar lagi. Cabar minda ni soalan ada pula nak mencabar minda ya tak? Lepas tu kita belajar pula teroka nombor. Kita belajar banding nombor. Lepas tu ada projek Ria kat muka surat 10 ni. Nanti kita tengok. Lepas tu kita ada susun dan bilang nombor. Lepas tu kita ada projek lagi. Ha, lepas susun kita buat projek. Lepas tu kita anggar pula lebih kurang. Lepas tu kita bundar nombor. Lepas tu ada lagi cabar minda ya. Tengok dekat yang buku saya sharekan skrin ni. Kemudian ada cabar minda, lepas tu ada pola nombor. Pola nombor ni apa? Nanti kita tengoklah. Tak ada masalah. Senang sangat ni. Tajuk nombor 1 ni main nombor, tulis nombor. Main nombor, tulis nombor. Kira nombor 1 sampai berapa? 10,000. Sampai 3,000. Sampai 10,000 lah pandai ni. Sampai 10,000 je. Jadi tahun 3 ni nombor dia kena sampai 10,000. Siapa dalam bank ada duit sampai 10,000? Tak ada. Bukan tak ada. Sebab kita tak jumpa lagi nombor ni. Nanti ada. Bila dapat je matematik ni dalam bank ada 10,000. Sebab dah tahu dah nombor. 10,000 ada berapa kosong? 4. Kena tengok ni. Lepas ni tahu. Dalam bank tu cek. Cakap kat mak ayah tu. Mana 4 kosong belakang ni?
Kena ada 4-0 kata. Kalau ada satu belakang kena ada 4-0. Okey. Kita terus ke muka surat satu lah. Rasa tak ada masalah lah untuk kandungan sebab dah darjah tiga. Kita tak perlu baca kandungan ni semua. Dan buku teks ni ada dua lah. Dia ada dua kan. Jilid satu, jilid dua. Cuma jilid satu ni dia akan belajar sampai pecahan. InsyaAllah kalau kita masih online dalam minggu ke enam, maksudnya dah jumpa pecahan ni dah. Kita dah jumpa tajuk pecahan. Kalau tak ada masalah dengan nombor ni. Okey, sekejap cikgu naikkan muka tek. Untuk muka surat satu. Okey, ni bab satu ya. Topik satu, nombor hingga 10,000. 10,000 ada berapa kosong? Berapa sifar? Empat. Empat. Kalau guru besar tanya, cepat-cepat jawab. Ingat sampai bila-bila, sampai tua, saya sebut je 10,000, ingat ada 4-0. 4-0 ya. Ingat tu. Kalau tanya 10,000, 5. Kalau 5,000? 5,000 ada berapa kosong? Berapa sifar? Tiga. Apabila naik je 10,000, dia mesti ada 4. 4 angka. Inilah 4-4 ni. 4 angka kosong ya. Okey. Jadi kilang ini dibina. Oh, boleh baca? Siapa boleh baca ni? Baca sikit. Cikgu ni tak nampak. Spek mata tak pakai. Apa baca? Sejak tahun 2006. 2006. Ada berapa kosong dalam 2006 ni? Dua. Dua. Oh, terornya. Terornya. Siapa nama tu? Ada Sudirman. Ha? Hari Ilman. Tulis nama. Ha. Hari Ilman. Okey. Baca orang lain pula bawah ni. Hari ini kilang. Baca yang ni. Siapa orang lain selain pada adik Hari Ilman ni? Baca Ainul. Ainul boleh baca? Baca. Kilang hari tak dengar. Ainul Karina baca betul-betul. Jangan bergerak sangat. Baca. Kami mengeluarkan 200 208 paket. Sebab tu nak cakap. Okey, tepuk tangan sikit. Mana yang lain ni? Tak bunyi lah speaker cikgu ni. Okey, bagus. Bagus Ainul eh. Jadi Ainul, cikgu nak tanya, dalam 2700 tu kenal tak nombor dia macam mana? 2780. Ada pensel dengan kertas tak? Kertas conteng. Ha? Apa dia tak dengar? Semula? 700. Ha. Ha. 700. Ha. 80. 80. Boleh sebut dalam angka je, tak nak nombor, tak payah 2000. 2 berapa? 80. Nasib cikgu ada pembantu kat rumah tu dah. 2 2 7. Okey, bagus. Mana lagi garang? Cikgu ke mak? Okey, okey, tak apa, tak apa. Rasalah kelas yang pertama. Mana cikgu punya speaker ni tak hidup. Dia boleh tepuk tangan ni. Tak bunyi. Sekejap. Mana tepuk tangan cikgu ni? Tak apa garang ni. Mak ke cikgu? Okey. Boleh tepuk tangan dah.
Okey, orang lain pula. Siapa ada? Muhammad Lutfi Haris. Tadi Muhammad Haris Loham ya. Haris Luman. Ah, Haris Luman. Boleh Muhammad. Muhammad Lutfi Haris. Saya. Okey, Muhammad Lutfi Haris baca sikit ni. Cikgu tak bawa spek mata ni. Jumlah pekerja. Ha. Okey. 105 orang. Okey. Pada hari ini. Ha. 780 paket coklat susu. Ha. 1130 coklat paket coklat strawberry. Okey. Muhammad Lutfi Haris ya? Betul ya? Nama Muhammad Lutfi Haris. Cikgu tulis dulu. Ha. Okey. Muhammad Lutfi Haris, cikgu nak tanya. Muhammad Lutfi Haris. Ya. Okey, cikgu nak tanya 2780 kan? 2780 betul tak? Betul. Okey, betul. 1130 betul. Okey, cuba sebut 1130, nak sebut nombor je. 1130. Okey, 2780 nak sebut nombor je. 2780. Okey, power. 2780 ni apa dia dekat sini? Dia mewakili nombor apa tu? Dia orang ni pergi kilang mana ni? Ha, yo. Ah, pandai. Okey, pandai. Lutfi Haris, dia orang pergi kilang coklat. Dia orang pergi tengok coklat susu dekat kilang ni. Kat Rau ada kilang coklat tak? Tak ada. Tak ada, belum buka. Nanti Haris biar Muhammad Lutfi Haris jadi toke kilang coklat. Ah, Muhammad Lutfi Haris buka kilang coklat dekat Rau, bagi peluang pekerjaan kepada orang Rau. Okey, boleh. Belajar rajin-rajin, kena hebat matematik ni. Kena tahu matematik. Sebab matematik ialah jumlah duit dekat wang kita, dekat duit yang kita pakai hari-hari. Macam duit seringgit cikgu ni ha. Ah, duit seringgit ni. Duit seringgit, eh, semua seringgit je ada ha. Teruk betul. Dia ada angka. Dia ada angka. Angka ni bermula dengan nombor satu sampailah berjuta-juta. Ha, ada nyamuk pula. Sampailah berjuta-juta ya. Ingat tu Muhammad Haris. Jadi siapa lagi belum baca ni? Haris Zikri. Haris Zikri pula. Standby. Ah, Haris Zikri. Yang ni dah sebut dah tadi. 1130. Oleh Muhammad Lutfi Haris. Yang ni dah sebut dah 270 oleh Muhammad Lutfi Haris juga. Okey. Muhammad Haris Hafiz Zikri. Ada Hafiz Zikri boleh bercakap? Okey, baguslah fizikal ni. Tepuk tangan sikit. Ha. Ha, dengar, dengar. Ada orang tepuk tangan tu. Ha. Okey. Adik Api Zikri, cuba baca yang atas ni. Nak dengar? Cikgu ni mata. Ha. Ha. Boleh adik Api Zikri baca? Ha, ha. Ha. Okey, yang bawah ni. Ha? 1,500. Yang ni? Muhammad Afiz Zikri yang ni? Yang cikgu gerakkan emas ni. Muhammad Afiz Zikri yang ni? Baca yang ni hijab Muhammad Afiz Zikri.
Okey. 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 Satu. Tiga. Okey, tak apa, tak apa, tak apa, tak apa. Okey, tak apa, tak apa physically. Kita akan berlatih lagi. Tak apa. Kalau ada nanti cikgu buat kelas kelas-kelas peningkatan untuk membaca dan matematik ni, kita bergerak seiring sekali. Tengok kita buat hari lain. Cikgu akan pecahkan kepada kumpulan. Cikgu buat satu kumpulan baru nanti. Kita buat tambahan. Senang je ni. Okey. Jadi nombor ni senang je. Dia kalau kat sini 3,000. Maksudnya dia bawah pada 10,000, dia mesti 4 angka. Macam bawah pada 10,000, dia mesti ada 4 angka. Kalau 10,000 tadi kan ada 4 kosong kan? Betul tak? Sampai je 10,000 dia ada 4 kosong. Betul tak? Tapi kalau 1,000 macam adik ni, adik yang rambut macam Cikgu Izuan pegang ni, dia tulis 1,000 kan? Nama ni? Adik macam Cikgu Izuan ni. Ha. Yang cikgu gerakkan mouse ni, nampak tak? Dia pegang nombor 1,000. Jadi 1,000 ada berapa kosong? Ha. Tiga. Okey, siapa jawab tu lajunya? Power lah. Tepuk tangan sikit. Hai, salah. Tepuk eh. Ha. Dia boleh tepuk tangan. Oh, terer, terer, terer. Okey. Jadi ada 3 kosong untuk 1,000. Kalau 10,000 ada berapa kosong? 3. Alamak. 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 Ada berapa kosong 10,000? 4. 4. Ingat tu sampai bila-bila. Sampai ketua ingat eh. Jangan ingat hari ni je. 10,000 je 4 kosong. Orang sebut je gaji saya 10,000. Berapa gaji Cikgu Izuan? 10,000. 4 kosong. Berapa gaji ayah awak? 10,000 awak jawab. Berapa kosong? 4. Ingat sampai bila-bila. Kalau 1,000, mesti ingat ada 3 kosong. Kalau 1,000, berapa gaji Cikgu Izuan? 1,000. Kena cakap 3 kosong. Kalau ingat, kalau sebut je 1,000 ada berapa kosong? 3 kosong. Jadi soalan-soalan cepat macam ni, soalan-soalan pantas macam ni, inilah soalan-soalan yang akan keluar sekarang. Maksudnya inilah soalan-soalan yang mudah tapi dia memerlukan kita hafal, kita faham, kita kenal nombor, kita kena sayang dengan nombor, kita kena sayang dengan matematik. Barulah ia memudahkan kita. Barulah nombor tu sayang kat kita balik. Barulah matematik tu sayang kat kita. Kita tak boleh benci matematik. Tak naklah belajar matematik. Boring lah. Susahlah belajar matematik. Tapi matematik ni lah, semua game ke apa ke, semua melibatkan matematik. Semua melibatkan nombor. Pergi sekolah nak kena isi minyak, isi nombor. Pergi sekolah kan nak masuk pukul berapa, jam. Jam pun dah nombor. Kita kena tengok nombor di mana-mana. Baca Quran sendiri pun dekat bawah ada muka surat, dekat atas ada juz dia. Berapa juz, berapa hari ni? Surah Al-Baqarah, juz berapa? Dia berkait dengan nombor. Kita tak boleh buang, kita tak boleh letak ke tepi, kita tak boleh benci nombor. Kita kena suka dengan nombor, dengan angka. Jadi 10,000 ada berapa kosong? Suka. Kena ingat. 1,000? 1,000 ada berapa kosong? 3. Okey, bagus. Jadi ingat sampai bila-bila. 10,000 ada 4 kosong. 1,000 ada berapa kosong? 3. Okey, bagus. Okey, kita tengok nombor 2. Yang belum baca dekat sini ialah Nur Balkisha Husna. Ada Nur Balkisha Husna? Ada. Okey, Nur Balkisha Husna, tolong baca nombor 2 ni. Baca nombor 2 ni. Nombor 2 ni. Baca. 8,000. Ni yang ayat ni dulu. Baca yang ni. Cikgu nak dengar Nur Balkisha Husna mengeja, membaca. Hebat. Cuba. Takut jangan dulu. Kat
Okey, baca semula, nak dengar? Tak tak apa jelas tadi. Nur Bakisha, Nur Bakisha Husna, baca semula. Kotak ni nombor apa ni? Nombor Kisha Husna ni? 8,000. Oh, bagus. Yang ni dalam kotak bawah ni? 8,000 juga. Sebelah ni? 1,000. Ha, nombor 102. Oh, hebat. Boleh kan? Ha. Yang bawah ni? Okey, betul. Yang ni sebelah ni? 00. Ha? 00? 7,000. Ha, 7,000. 31. Okey, bagus. Dalam angka ni? Sakit tadi. 9,104. Okey, betul. Sebelah dia? 7,000. 31. Iya, 7,031. Bagus adik Nur Bakisha Husna. Terima kasih. Jadi kita nak pergi ke buah adik Muhammad Haris Ilman. Ada Muhammad, ada Muhammad Haris Iman ya? Ada? Ada tak? Muhammad Haris Iman ada tak? Ada. Okey, cantik. Tepuk tangan lagi. Ada. Salah pula. Tepuk tangan. Okey, Muhammad Ariman. Muhammad Ariman, tolong baca dalam ni. Dalam perkataan ni dekat cikgu ni. Cikgu ni dia ajar anak murid Chinese dia ni. Baca sikit. Muhammad Ariman. Ya, okey, baca yang anak murid Chinese dia tulis ni. Ni ni? Ni dia tulis apa pula bawah ni? Oh, ni sebelah. Ha. Lagi satu? 8,007. 8,000. Oh, yang ditulis bawah ni 8,007. Okey. Boleh. Muhammad Hafiz Iman ya. Muhammad Hafiz Iman. Muhammad Hafiz Iman, baca yang bawah ni nak tengok. Muhammad Hafiz Iman baca. Mana 30. Okey, ni? Ni? Boleh baca ni? Ngantuk? Siapa mengantuk tu? Okey, beres. Tinggal siapa lagi seorang ni? Ahmad Fidau ada. Ahmad Fidau boleh cakap? Ahmad Fidau B. Ahmad Kamal.
Tak ada. Ahmad Fida ada tak? Cikgu suruh baca ni. Ahmad Fidaus. Ahmad Fidaus be Ahmad Kamal ya, ni. Ha, cuba cakap, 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 cakap. Cakap sikit Ahmad Fidaus. Ahmad Fidaus jangan malu-malu tu. Ya ni. Tak cakap Ahmad Fidaus. Malu Ahmad Fidaus ni. Malu ke Ahmad Fidaus? Betul ke nama Ahmad Fidaus ni? Cikgu senara nama tak ada pula. Ahmad Fidaus, Ahmad Akil, happy birthday ke hari ni Akil? Muhammad Akil. Dah lama. Tak ajak cikgu pun. Birthday ajak cikgu live Google Meet. Sebab nak pergi rumah tak boleh. Tak boleh pergi rumah sekarang ya sebab kita COVID. Okey, cikgu akan keluarkan papan hitam. Oi, papan putih. Salah, papan hitam. Dia boleh keluar whiteboard sini. Sekejap ya, tengok. Kejap. Lambat pula bukit internet. Keluar ke tak keluar ni? Kita terer ni. Hai. Mana papan hitam cikgu ni? Tak keluar ni. Lambat. Nampak tak? Nampak ke whiteboard? Nampak ke whiteboard cikgu ni? Muhammad Lutfi hari nampak whiteboard tak? Nampak tak ni? Tak nampak? Nampak. Cikgu tulis nama cikgu ni. Tapi sengit-sengit tak ada pen pula. Whiteboard pen tak berbeli. Pakai mouse je lah ha. Tulis. Huruf apa ni? Huruf apa ni? Nampak ke? Ainul nampak ke? Tak nampak cikgu. Tak keluar ya? Oh, sekejap, sekejap, sekejap. Tak keluar apa-apa ya? Tak boleh. Tak boleh whiteboard dia ni. Tak nampak. Ni keluar tak? Sekarang keluar tak? Isaac. Isaac. Dia nampak tu Isaac tu. Ni huruf apa ni? Nampak tak? Cikgu nak test whiteboard cikgu ni. Nampak. Ha? Tapi sengit pula tulisan. Lain macam whiteboard kita ni. Papan putih. Ha, apa benda cikgu tulis ni? Baca tengok. Isaac. Isaac je? Isaac W apa dia? Is why. Okey, bagus. Nampak whiteboard cikgu boleh pakai. Cikgu akan delete. Mantap whiteboard kita dah boleh. Hebatlah Google Meet ni hebatlah boleh pakai whiteboard. Kita padam dulu. Terima kasihlah kementerian bagi whiteboard ha. Tapi nak padang susah sikit. Padang kena. Kena macam ni. Kita kena padang dulu. Satu-satu ya kena padang. Sudahlah dah. Tarik. Gini.
Hai, mana dengar tak dengar suara orang lain ni? Amo nak memadanya. Seksa. Ni ada clear frame tak? Tekan clear frame jadi apa? Ah, clear frame je. Clear frame dia clear. Kenapa Google Meet senyap dah kita ni? Dengar ke? Buat apa pula? Dah pukul 10 ke? Padan terus ke? Tak dengar dah Google Meet ni? Kenapa pula Google Meet kita? Di Padang gitu je. Slow internet ya. Sangkut ya. Allah. Sebab kita dia terus keluar tadi. Ah, komputer kata lost connection. Trying to reconnect. Inilah masalah-masalah yang akan dihadapi oleh kita. Kalau tak kita murid. Jadi kita kena sentiasa. Tapi macam ni kelas pertama saya lah. Lepas ni saya saling balik je. Sama macam saling daripada buku teks je. Dia lebih ada interaksi lah. Kadang kita interaksi digital ni, mungkin pada yang baru-baru menggunakan, dia malu-malu lagi. Dia takkan ambil interaksi terus dengan kita. Ah, putus. Putus lain je tu ha. Putus lain, sorry lah, aduh. Cikgu akan letak word tu kerja dalam dalam Google Classroom. Klik je link tu dia akan pergi kat kerja. Lepas tu kelas macam ni kita buat lah setiap hari. Setiap hari Selasa. Ha. Jadi kita dah mencapai pukul 10 pagi sekarang ni. Ui.
Oi, sangkut lagi. Yuluh. Cikgu punya internet sangkut. Putus-putus lain cikgu ni. Jadi macam ni lah. Kita akan jumpa lagi. Kita akan jumpa lagi minggu depan. Pukul macam biasa. Pukul 9 sampai 10. Jadi hari ni eh, ada satu kerja lah. Senang je kerja dia. Boleh tak buat satu kerja untuk cikgu? Boleh tak? Ada buku tulis tak? Ada buku tulis garis 4 tu tak kat rumah? Daniel, ada buku tulis tak? Daniel Kamarul Azwan. Ada buku tulis garis 4 tak? Buku 4 segi tu ada tak? Ha? Ada ya? Okey, keluarkan buku tulis nanti. Tulis tarikh, tulis hari. Tulis kat situ cikgu nak 1,000. Cikgu nak tulis 1,000. Nombor macam ni. Nah, ni lah cikgu. Sama cikgu, muda macam student juga, macam pelajar. Macam ni sekejap eh. Okay, nampak ni macam ni. Cikgu nak tulis ni nombor 1. Cikgu nak buat sampai 10 je. Cikgu nak 1,000. Macam ni. Kemudian nombor 2. Nombor 2 cikgu nak 2,000. Ribu-ribu. Nombor 2. Okey. Cikgu nak macam ni. Nombor 2. 2,000. Keluar buku tulis. Buat dalam buku tulis sampai nombor 1. Sampai nombor 10. Kejap. Cikgu tulis sekejap. Keluar buku tulis 4 segi nanti. Buat kerja ni. Nanti ambil gambar WhatsApp je ke cikgu. Nanti cikgu tanda dalam gambar. Siapa nak hantar dekat Google Classroom pun boleh. Okey, tengok. Buat macam ni, nombor 1 sampai nombor 10. 1,000, 2,000, 3,000, cikgu nak macam ni. Cikgu nak 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Okey. Boleh? Boleh semuanya? Sangkut lagi. Alia Zulaika. Alia Zulaika tunjuk gambar skrin dah. Kenapa pula Alia Zulaika ni? Tukar balik. Bahaya Alia Zulaika ni. Okey. Tengok balik kat cikgu. Okey, cikgu nak kerja ni. Ulang okey ni. Cikgu nak kerja ni. Buat nombor 1 sampai nombor 10. Senang je. Nombor 1, 1,000. Nombor 2, 2,000. Sampai nombor 10. 10,000. Okey? Semua dengar? Tak dengar boleh tengok ulangan dalam YouTube balik. Cikgu bagi link YouTube. Okey. Tulis dalam buku petak 4. Sampai 10,000. Jadi kita jumpa lagi pada waktu yang sama, pada hari yang sama, iaitu hari Selasa, pukul 9 pagi sampai pukul 10 pagi.
di kelas matematik cikgu. Macam ni juga kita akan buat online dan offline. Kita jalan dua-dua, online dan offline untuk pelajar cikgu. Bagi yang tak faham boleh PM cikgu punya nombor ya. Nombor WhatsApp cikgu tu, boleh WhatsApp. Okey semua. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Terima kasih kerana hadir ke kelas matematik pada hari ini. Jangan lupa nombor 1 sampai nombor 10 je. 1000 sampai 10000 aja je. 1000, 2000, 3000, 4000. Senang je. Yang penting ingat 10000 ada 4 kosong. 10000 ada 4 kosong. Ha, kena ingat. Ha? Ha, okey. Kita jumpa minggu depan. Bagi yang lambat masuk, yang baru masuk, boleh tengok ulangan di YouTube. Cikgu dah bagi link YouTube dalam grup.